Biodiversity. Biodiversity terbagi pada tiga, yaitu diversity genetik, diversity species, dan diversity ekosistem. Diversity genetik merujuk pada variasi gen individu di dalam suatu populasi dan variasi gen individu di antara populasi yang berbeza. Perbezaan dalam gen disebabkan oleh pemicilan dan penyesuaian individu terhadap persekitaran berbeza. Manakala diversity species adalah variasi dan kepelbagaian organisma di muka bumi yang merangkumi jumlah bilangan spesies dalam komuniti, iaitu kekayaan spesies, dan taburan spesies dalam komuniti, iaitu kesamarataan spesies. Diversity ekosistem adalah merujuk pada pelbagai habitat komuniti biosis dan proses ekologi di persekitaran daratan, lautan, dan di persekitaran. Contoh bagi diversity ekosistem adalah ekosistem kaya dengan biodiversity, iaitu laut, padang pasir, dan paya bakau. Contoh diversity species pula terdiri pada hutan hujan tropika mempunyai diversity species yang tinggi, iaitu 5 hingga 10 juta spesies dan lebih 2 juta spesies tumbuhan berbunga. Manakala contoh diversity genetik adalah kombinasi gen-gen yang berlainan ini memberikan variasi genetik dalam tanaman, iaitu pokok padi terdapat banyak variasi beras. Pokok filogeni. Apa itu pokok filogeni? Pokok filogeni adalah menunjukkan sejarah evolusi suatu spesies atau sekumpulan spesies organisma yang mempunyai satu rajah bercabang yang mewakili hipotesis tentang hubungan evolusi sekumpulan organisma. Pengelasan filogeni ialah satu sistem pengelasan menunjukkan hubungan evolusi dan mencerminkan sejarah evolusi. Ia mengikut berdasarkan struktur homolog, iaitu struktur anggota badan atau anatomi yang serupa dalam pelbagai organisma. Struktur homolog dalam organisma berlainan, semuanya berasal daripada leluhur yang sama. Ada hubungan rapat dan mencerminkan cara berkembang daripada satu leluhur yang sama. Pokok filogeni merupakan tumbuhan darat. Pokok ini berevolusi daripada alga hijau. Alga sperma, yakni tumbuhan yang paling berjaya kerana mempunyai biji benih yang dilindungi di dalam buah untuk mengekalkan kemandiriannya. Kepentingan terhadap alam sekitar dan manusia yang pertama merupakan sumber makanan, sumber ubat-ubatan, memelihara keseimbangan alam, dijadikan penyelidikan saintifik dan tempat rekreasi kepada manusia. Langkah pemulihan ada dua. Yang pertama, in situ dapat mengekalkan spesies lebih tak asal seperti di taman negara dan di hutan. Yang kedua, ex situ, memelihara di luar habitat asal seperti di zoo dan di taman botani. Sekian itu saja daripada kami. Terima kasih.